Pusat Pembelajaran Awam Komuniti CLC yang disediakan di Balai Bomba dan Penyelamat BBP Batu Lintang di sini membolehkan masyarakat tanpa mengira usia mempelajari serta mendalami ilmu berkaitan keselamatan, kebakaran dan kebombaan. Timbalan Premier Sarawak merangkap Menteri Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian berkata, dengan adanya pusat komuniti itu, ia membolehkan masyarakat terutama kanak-kanak mengetahui dan mempelajari perkara yang perlu dilakukan mengenai kebakaran. Katanya ia bukan sahaja tempat bermain yang menyeronokkan untuk kanak-kanak tetapi juga sebagai tempat untuk mereka belajar. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan CLC di BBP Batu Lintang di sini hari ini. Justru beliau berterima kasih kepada Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak dan Yayasan Farley atas usaha untuk mewujudkan pusat komuniti berkenaan. Sementara pengarah JBPM Sarawak, Datuk Khairuddin Rahman dalam ucapannya berkata, proses menyiapkan CLC itu telah bermula sejak Ogos lalu dan merupakan CLC pertama yang diwujudkan di negeri ini. Jelasnya pusat komuniti yang menelan belanja RM40,000 itu juga selaras dengan dasar kebombaan dan penyelamatan negara tahun 2021 hingga 2030 dan hasrat kerajaan untuk mewujudkan citizen lifesaver. Oleh itu, beliau percaya bahawa kewujudan CLC ini akan membolehkan masyarakat memiliki pengetahuan yang diperlukan berkenaan keselamatan setempat dan ilmu kebombaan selain dapat membantu golongan pelajar mendalami ilmu tersebut.